Sama ada kecil atau besar, setiap pengorbanan membuktikan kesungguhan anak seni dalam memartabatkan industri hiburan tempatan. Hans Isaac misalnya mengakui merajuk untuk mengarah atau menerbitkan filem, tetapi kini ingin memeriahkan dunia pementasan. Kegagalan lemak kampung santan menawan pawagam membuatkan Hans tawar hati untuk terus berkecimpung dalam dunia filem. Apatah lagi selepas melaburkan jutaan ringgit untuk menghasilkan produk berkualiti. Ada orang buat filem, RM500,000 dah panggil filem. Tapi adakah audiens kita nak filem tu? Mungkin. The filem yang tidak berkualiti. Sebab kebanyakan filem yang tak berkualiti jual dekat Malaysia. Unfortunately, that's the reality. So adakah saya nak buat filem tu tapi saya tak boleh buat filem yang tak berkualiti? Saya nak cuba buat filem yang ada something, substance atau quality visual, something different. So kalau saya nak buat cerita pasal benda-benda yang tak memfaedah, ketawa tapi tak memfaedah, to me, that's not me. Dia bertambah kecewa apabila luahan hatinya dikecam mengenai persepsi penonton tempatan yang gemarkan filem-filem berkualiti rendah. Saya luahkan, idam saya luahkan apa yang kita nak, apa yang kita nak tukar tapi orang marah kat kita. Tapi kita luah benda yang betul, yang ikhlas. Kita bukan luah atau marah dengan siapa-siapa. Kami cuma luahkan apa yang terjadi. Ha? Bukan benda terjadi kat orang lain, jadi kat kita. Salah ke kita nak cakap benda tu? So... Selepas berjaya dengan dua siri pementasan Lawak Kedah, Hans kini menumpukan perhatian kepada buah tangan terbarunya, iaitu musical Supermock. Pernah menerbitkan Cuci The Musical dan Lak The Musical. Kali ini Supermock menelan belanja RM3 juta. Saya membawa nama yang ikon, nama ikonik Malaysia, pemain bola, di mana ramai orang rakyat Malaysia sayang dan kagum beliau masa Alayam Muqtada Hari bermain di Padang dengan kawan-kawan beliau. So bagi saya ini adalah satu benda yang agak stres bagi saya. Saya again, I think my team and me are under a lot of pressure untuk deliver sesuatu yang lain daripada lain. Tetapi saya janji dan saya janji kepada penonton yang datang ke Istana Budaya, inilah this is the musical of 2013. Seperti Hans, Awi mengakui sifat kental dalam diri perlu dimiliki setiap selebriti agar mampu bertahan. Tapi pada saya, pengorbanan-pengorbanan yang dilakukan daripada menjadi seorang selebriti, itu kita mesti kena ada sijil tahan maki. Sijil tahan maki dan sijil tahan dicaci sebelum menjadi seorang selebriti. So pergi sekolah tak ada sijil tu. Dia mesti kena cari sijil tu di mana-mana dalam akal badan kita, di sudut-sudut mana, supaya kita boleh menerima impak cacian, kejian, pujian dan sebagainya. Menjadi artis selama hampir 3 dekad, Awi berbangga pengorbanannya selama ini sedikit sebanyak memberi impak. Pujian boleh menjatuhkan, cacian boleh boleh menolong membangkitkan. Kalau betul-betul diambil daripada sudut positif dia, di situ challenge dia menjadi seorang artis. Dan itu di situ juga pengorbanan dia, apabila menerima satu bentuk cacian atau makian, menolak pujian. Pujian ini akan menjahanamkan dan melekakan. Jadi saya mengambil benda ini semua sebagai satu semangat untuk membina perjuangan saya yang belum selesai ini. Dan insyaAllah saya akan terus cuba memperbaiki daripada hari ke hari. Dan apa yang telah saya lakukan daripada mula menyanyi, berlakon, berteater dan sekarang buat hosting dan sebagainya, saya rasa ini semua daripada berkat pengorbanan yang saya lakukan. Teater musikal arahan bersama Hari Iskandar ini turut dibintangi Maya Karin, Rashidi Ishak, Dina Nazir dan Douglas Lim. Supermock bakal dipentaskan di Istana Budaya bermula 6 sehingga 18 November ini.